Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi kali ini ialah satu manisan warisan yang dipanggil bubur somsom. Juga dikenali dengan nama moden puding somsom dan kini dihidangkan dengan air gula Melaka. Saya akan tunjukkan resipi dengan air gula putih klasik seperti ini. Jom kita ke dapur. Kita perlukan 220 gram atau 2 cawan tepung beras. Kalau boleh, gunakan tepung beras dengan logo 3 gajah seperti ini kerana lebih sesuai untuk dibuat kuih. Kita juga perlukan 200 gram atau 1 cawan gula pasir. 2 cawan santan atau 1 paket santan kotak yang dicairkan menjadi 2 cawan santan. Beberapa helai daun pandan. Koyakkan daun pandan seperti ini supaya bau dan perisa daun pandan lebih menyerlah. Masukkan tepung ke dalam periuk. Tambahkan 2 cawan santan dan 1750 ml atau 7 cawan air. 1 sudu besar garam dan kacau perlahan-lahan supaya tepung larut sepenuhnya di dalam santan dan air. Gunakan pemukul telur seperti ini jika ada. Bila sudah larut dan tiada lagi ketulan tepung, masukkan daun pandan. Sekarang kita pindahkan ke dapur dan masak dengan api sederhana. Pastikan dikacau sentiasa supaya tidak hangus di bahagian bawah. Kalau nak gunakan pemukul telur pun boleh kerana campuran tepung dan santan akan semakin pekat. Kacau, jangan tak kacau. Waktu masak dijangka antara 8 hingga 12 minit. Bila dah pekat seperti ini, padamkan api dan ketepikan untuk sejuk sedikit. Keluarkan daun pandan yang tertinggal. Secara tradisinya, bubur somsom disediakan dalam satu bekas besar seperti ini dan dicedok saja untuk setiap hidangan. Petua supaya somsom tidak melekat ialah basahkan sedikit bekas sebelum kita masukkan bubur somsom. Kini ada orang yang lebih suka buat bubur somsom dalam bekas atau acuan seperti ini untuk dihidangkan. Warna tradisinya ialah putih, tetapi kalau suka boleh letak sedikit pewarna untuk menjadikan bubur somsom lebih menarik. Biarkan sejuk sedikit untuk 30 minit sebelum disimpan dalam peti sejuk untuk disejukkan untuk 4 jam ataupun semalaman. Sementara kita tunggu bubur somsom sejuk, jika masih belum subscribe, sila subscribe di YouTube dan tekan butang loceng. Follow di Facebook dan Instagram dan jangan lupa like, komen dan share. Resipi lengkap dan senarai bahan-bahan ada di laman web Nasi's Kitchen di nasiskitchen.com. Untuk air gulanya, masukkan 1 cawan gula, 750 ml atau 3 cawan air dan sedikit daun pandan. Kalau nak kuatkan bau dan perisa pandan, boleh tambah lagi daun pandan. Masak sehingga gula larut sepenuhnya. Air gula somsom yang tradisional ada perisa cengkeh. Kalau suka, boleh tambah 2 kuntung bunga cengkeh. Nak tinggalkan pun boleh. Ketepikan untuk 30 minit dan sejukkan dalam peti sejuk. Setelah disejukkan, begini rupanya. Cedokkan dan hidangkan dengan air gula. Juga boleh dihidangkan begini untuk tetamu dan dihiaskan dengan daun pudina atau daun pandan. Ada bermacam-macam lagi resipi di channel ini. Selamat mencuba!